KPM. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada adik-adik di rumah. Apa khabar? Abang Musin dekat sini doakan semuanya berada dalam keadaan sihat dan juga yang paling penting bersemangat untuk cergas bersama jurulatih. Baiklah, episod yang lepas kita dah buat macam-macam aktiviti. Untuk episod kali ini, apa yang akan kita lakukan? Peralatan apa yang akan kita gunakan? Kalau nak tahu, apa kata kita kenal dulu coach kita untuk hari ini. Baiklah, inilah dia. Kita masih lagi setia bersama dengan Coach Faiz. Apa khabar, Coach? Sihat? Baik, sihat. Alhamdulillah. Saya rasa seronok, Coach. Dengan Coach. Dengan Coach, saya mesti berpeluh. Betul. Baik, Coach. Apakah aktiviti ataupun alatan yang akan kita gunakan untuk cergas bersama jurulatih hari ini? Okey, Mohsin. Okey, untuk adik-adik semua, hari ini kita akan gunakan satu peralatan baru iaitu Mini Resistance Band. So, fungsi mini resistor band adalah kita nak bagi regangan kepada setiap lakuan semasa aktiviti kita nak buat setelah hari lah. Regangan kepada otot. Ya. So, kita akan fokuskan keseluruhan badan menggunakan mini resistor band. So, mungkin akan bagi keseronokan sedikit sebab dia peralatan yang berbeza. Okey, menarik. Seronok tak seronok? Nanti kita tengok ya, Coach. Tapi, apa kata kita warm up dulu, Coach. Sebelum melakukan apa-apa aktiviti, elok kalau kita panaskan badan kita. Okey, adik-adik. Sebelum kita melakukan aktiviti kita pada hari ini, aspek keselamatan amat dititik beratkan. Okey, Coach nak pesan. Kalau adik-adik sakit, ya, demam, sesema, kalau boleh, jangan lakukan aktiviti yang berat ataupun sebarang aktiviti yang melibatkan kecergasan adik-adik supaya nanti adik-adik yang penting kena cepat sihat dahulu. Bila dah komplit sihat, barulah adik-adik teruskan dengan latihan yang adik nak lakukan ya. Okey adik-adik, semua sudah bersemangat untuk kita melakukan aktiviti hari ini. Tapi kita kena buat pemanasan panas dahulu. So hari ini coach nak bagi satu set saja. Setiap pemanasan badan kita akan buat selama 30 saat. Okey. So pemanasan yang pertama adalah step jacks. Macam mana kita nak buat step jacks? Senang saja. Langkah ke kanan sambil tepuk tangan ke atas. Dan kemudian langkah ke kiri sambil tepuk tangan ke atas. Mudah saja. Dan teruskan lakukan seperti ini ya. So kita akan buat step jack selama 30 saat saja ya, Dedek. Alright. So Abang Mohsin kat sini dah ready? Bersedia, Coach. Ready ya? Abang Nazir pun dah ready. Yes. So kalau boleh bersama-sama adik-adik kat rumah, kalau boleh ke atas tepuk sekuat mungkin. Okey, ready. 3 2 1 kanan. Good. Okey, kurang ke kiri. Pastikan tepuk tangan ke atas. Ya, adik-adik. Teruskan. Pastikan pergerakan kaki kiri, kanan, kiri. Sekarang dah rasa lenguh di bahagian bahu, di bahagian pinggang, di bahagian kaki. Sebab apa? Kita nak bagi panas ke situ. 5, 4, 3, 2, 1. Alright, adik-adik. Rehat, rehat. Tarik nafas. Ya, Abang Mohsin. Okey ya? Okey. Bawa aktiviti pertama hari ini. Okey lagi, Coach. Bagus. So, kita nak tag lepas ni. Harap-harap semua okey. Abang Nazri okey. Adik-adik pun dah okey. Okey, seterusnya. Windmill. Ataupun kincir angin. Macam mana kita nak buat windmill? Yang pertama, langkah kaki seluas bahu ataupun sedikit luas. Depakan tangan. Tangan kanan sentuh kaki kiri. Naik balik. Tangan kiri sentuh kaki kanan. Ya, so berselang-seli berterusan. Ya, kanan, kiri, berterusan. Okey. So semua dah tahu macam mana kita nak buat kincir angin. Ready? Ready, Coach. Ready ya? Kita dapat memanaskan badan lebih baik ya. Alright, ready. 3, 2, 1. Kanan turun kiri dulu. Next, kiri kanan. Teruskan. Bagus ya, adik-adik. Bagi ada rasa regangan di bahagian kaki belakang kita. Betul, Coach. Rasa, Coach. Bagus.
sampai ya dekat kaki kita. Cuba cecah sebaik mungkin. Kalau adik-adik tak dapat cecah kaki, tak apa. Pastikan cuba membongkok ke bawah. 5, 4, 3, 2, 1. Baik, cantik. Terbaik. Ya, Mohsin okey ya? Okey. Mana masih Zain? Lagi steady. Baru warm up, coach. Baru warm up, betul. So, coach nak check saja sama ada semua okey. Okey, baiklah. Ha, coach, badan saya pun sudah mula berpeluh. Panas pun panas, coach. Apa kata kita teruskan dengan aktiviti kita pada hari ini, coach? Boleh? Boleh. Alright, Mohsin. Terima kasih banyak. Okey, adik-adik. Seperti coach bagi tahu tadi, kita akan menggunakan peralatan iaitu mini resistance band ataupun rubber band. So, abang-abang boleh ambil dah mini resistance band kita. So, yang pertama, buat masukkan mini resistance band kita di kawasan siku. Kita akan buat aktiviti rear shoulder squeeze selama 30 saat. Lepas tu kita akan rehat 30 saat dah. So, yang pertama, letakkan siku di hadapan dada kita. Lepas tu perlahan tolak siku ke sisi semaksimal mungkin. Tahan, lepas tu patah balik ke posisi asal. Ya, pastikan ada rasa di bahagian belakang bahu adik-adik, ada rasa tekanan ya. So, kita akan teruskan dengan pergerakan yang coach tengah buat ni. Pastikan ada rasa regangan di bahagian bahu belakang adik-adik ya. Ingatlah kalau adik-adik tak ada mini rubber band, adik-adik bolehlah ambil apa tu tuala ataupun seluar panjang yang boleh stretchkan adik-adik punya pergerakan nanti ya. Okey, abang-abang semua dah ready? Sudah. Okey, semua dah letak dekat kawasan siku. Okey, kita akan 30 saat rear shoulder squeeze ya. Okey, 3 2 1 tolak keluar. Good. Tahan dan patah balik ke rasal. Tarik nafas, tolak. Good. Okey, sekarang tarik nafas. Semasa tolak hembus. Hembuskan nafas. Sekarang kembali ke tarik nafas. Good. Teruskan. Adik-adik boleh fokuskan dekat siku adik-adik. Pergi tolak keluar sisi badan adik-adik ya. Bagus. 5, 4, 3, 2, 1. Terbaik. Bagus. Tahniah diucapkan kepada adik-adik. So, kita dah pun habiskan satu aktiviti. Kita ada lagi 4. Ya, 4 aktiviti kita pada hari ini ya. So, aktiviti yang berikutnya adalah lat pull down. Macam mana kita nak buat lat pull down? Sama juga, kita letak dekat hujung jari ataupun hujung pergelangan tangan ya, pergelangan tangan. So, apa yang coach nak buat adalah letak di atas kepala ataupun sedikit belakang ya, coach akan tunjuk dari sisi dan tolak siku ke sisi, pastikan mini rubber band ni terkena dekat leher belakang selama 30 saat. Okey, ready? Ready? Okey, coach. Okey, good ah. So pastikan bagi ada rasa dekat bahagian kita punya bahagian belakang badan kita. So boleh menghadap sana ataupun okey, okay, menghadap sana lagi senang eh. Okey, ready? Up, 3 2 1 down. Bagus. Naik. Down. Bagus. Naik. Ingat ya, dedek. Turun, hembus nafas. Naik, tarik nafas. Pastikan ada rasa regangan di bahagian belakang badan adik-adik. Ya, so barulah adik-adik dapat fungsi yang betul menggunakan tali resistance band. 5, 4, 3, 2, 1. Baik adik-adik. Tahniah diucapkan kepada adik-adik. Ya, so dua aktiviti menggunakan regangan resistance band ini. Ya, adik-adik akan rasa sedikit lesu ya, semasa buat lakuan. Lagi-lagi, yang coach guna ni boleh katakan medium. Tapi kalau yang hard warna hitam eh, ataupun abang-abang kita guna warna biru, sedikit gelap, sedikit berat. Okay, eh? So, adik-adik terus bersemangat. Abang-abang, okey? Masih lagi, coach. Boleh, ya? Eh? Alright, cun. Okey, next kita akan buat standing leg abduction. Macam mana kita nak buat standing leg abduction? Ataupun kita letakkan rubber band di pergelangan kaki. Ya. So, berdiri tegak. Senang saja bergerak ke kanan ataupun langkahkan kaki ke kanan dan kita akan tukarkan langkah kaki ke kiri. Senang saja ikut kemampuan adik-adik masing-masing lah, coach, betul, kan? Betul, betul ya. Kita sarung dulu. Ya, yeah, sarung dulu. Kita sarung dulu semua. Okey, bagus.
Okay, semua adik-adik dah sarungkan mini rubber band dekat kaki. Abang-abang kita pun dah ready. Sudah. Okay, jom kita lakukan leg abduction selama 30 saat. Ya. Ready? 3, 2, 1. Kanan. Tarik. Okay, good. Turun. Kiri. Tarik. Okay, good. Bagus. Tolak lagi. Tolak lagi maksimum. Good. Pastikan ada rasa di sisi kaki adik-adik. Ya. Teruskan. Tarik nafas. Hembus. Bagi rasa dekat bahagian sisi kaki adik-adik. Ya. Bagi sedikit regangan kat situ. Baru adik-adik punya otot semakin membesar. 4, 3, 2, 1. Wah. Ini betul rasa tu. Bang Mohsin, okey ya? Ini dah macam bagi hint-hint. Dia dah mula, coach. Yes. Dia dah mula rasa lesu dia tu dah. Betul? Dah datang dah. Ya. So, harap lepas ni kita akan bagi lagi kuat kita punya otot. Ya. Alright, adik-adik. So, next kita akan buat standing hip extension. Macam mana kita nak buat standing hip extension? Okey, berdiri tegak seperti biasa. Sama juga mini rubber band di pergelangan kaki. Hanya langkah ke belakang, kaki lurus. Ataupun angkat kaki ke belakang. Tahan semaksimum mungkin dan kembali ke posisi asal. Kaki kanan pula ke belakang maksimum mungkin dan kembali ke posisi asal. Okey. Okey, so Abang Mohsin, ready? Ready, coach. Abang Nazril, sudah ready. Tadi bahagian sisi, sekarang bahagian belakang pula. Ya. Yeah. Okey. Betul. So, adik-adik semua dah ready. Pasti semua tak sabar-sabar nak bagi kuatkan bahagian belakang adik-adik. Okey, ready? Kita mulakan dengan kaki kanan dulu. 3, 2, 1. Belakang. Good. Tahan, turun. Hembus nafas ke belakang kaki kiri. Good. Teruskan. Tarik nafas. Hembus. Good. Teruskan adik-adik. Bernafas. Pasti tengok abang-abang kita pun tengah lakukan dengan baik sekali. Ya, Abang Nazril. Bagus Abang Nazril. Kaki lurus. Abang Mohsin pun badan tegak. Bagus. 3, 2, 1. Terbaik. Bagus ya adik-adik. Ada rasa lesu di bahagian keseluruhan kaki dah sekarang. Harap-harap adik-adik masih bertenaga sebab ini baru set yang pertama. So, coach harap adik-adik boleh berterusan sehingga set yang kedua lepas ini. Okay, next kita akan buat hip thrust. Macam mana kita nak buat hip thrust? Yang pertama, sama juga. Letak di kaki. Okay, kita kena baring. Baring. Lepas tu, letakkan mini rubber band dekat kita punya peha. Ya. Lepas tu, senang saja. Tolakkan kaki semaksimum mungkin. Ya, jangan terlalu besar. Semaksimum mungkin dah lebih sedikit daripada bahu pun dah mencukupi. Hanya tolak pinggang atau pinggul ke atas semaksimum mungkin. Dan turun. Naik. Turun. Pastikan semasa membuat naik pinggul naik ke atas, rubber band tidak ke dalam. Pastikan kedudukan rubber band sentiasa sama daripada awal sampai akhir. Ya. Alright, so semua dah ready ya. Abang-abang, boleh turun. Dedek boleh ready untuk ambil posisi. Letakkan mini rubber band di peha. Abang okay. Mohsin di peha. Abang Mohsin. Peha. Mini rubber band di peha. Santai okay. Pula. Yes. Okey, adik-adik letak di peha. Okey. Alright, good. Okey, semua dah ready. Baring. Baring. Okey, okay, lutut buka sedikit luas. Sedikit luas daripada bahu. Ya. Okey, tahan dalam posisi tu. Okey, dalam keadaan ready. 3, 2, 1. Angkat pinggul semaksimum mungkin. Dan turun. Okey, good. Lepas tu angkat balik. Hembus. Dan turun. Hembus nafas. Tarik nafas. Rasa dekat bahagian belakang pun. Betul ya. Betul Mohsin. Kita bagi fokuskan dekat bahagian pinggul kita. Ya, semasa buat lakuan kalau nak lagi bagus, keraskan bahagian pinggul. 3, 2, 1. Wah. Okey. Abang Mohsin okey, Abang Mohsin eh? Okey, coach. Masih boleh bercakap tu, masih tak penat lagi lah. Maksudnya kita boleh push Abang Mohsin lagi lepas ni. Saya nak tanya adik-adik dekat rumah, okey tak okey? Adik-adik seperti biasa. Ya, okey sekarang kita relaxkan badan. Okey. Okey adik-adik, satu set dah habis. So, kita akan buat second set. Aktiviti yang sama juga. So, aktiviti yang pertama, real shoulder squeeze. Macam biasa, kita letakkan dekat siku. Okey, ready? Abang-abang semua dah letakkan siku. Sudah. Okey, good. Bagus. Abang Nazril. Ya, sedikit situ. Okey, bagus. Abang Nazril kena bekerja keras sikit sebab dia ambil yang paling keras dekat kita punya set kali ni. Ya. Okey, macam biasa, ready?
Tolak siku ke sisi ya. 3, 2, 1. Teruskan adik-adik tolak ke sisi. Tarik nafas. Hembus. Okey. Tarik nafas sekarang. Masa tolak. Hembus nafas. Bagus adik-adik. Fokus dekat bahagian kita punya shoulder ataupun bahu belakang adik-adik. Tarik nafas. Sekarang hembus nafas. Ya. Sekarang tarik nafas. Masa relax tarik nafas. Hembus. Ya adik-adik. Bagus. 5, 4, 3, 2, 1. Terbaik. Abang Nazri okey? Abang Mohsin okey ya? Okey. Setakat sekarang Abang Mohsin masih okey. Abang Mohsin dah semakin fit okay. Sekarang. Eh? Belum bergetar lagi. Betul. Alright. Okay, next kita akan buat lat pull down ataupun latissimus dorsi yang mana otot di belakang. Eh? Nak fokus. Okay, letakkan mini rubber band di pergelangan tangan. Belakang. Tolak siku ke sisi dan pastikan rubber band kena leher, leher dan naik balik. Okay, ready? 3, 2, 1. Push down. Hembus. Sekarang rehat, tarik nafas. Ya, okay, adik-adik. Tolak badan siku adik bagi rasa tekanan dekat bahagian otot belakang adik-adik. Ya. Okay, tarik nafas. Hembus. Good, teruskan. Abang Mohsin okay ya? Abang Mohsin. Okay, coach. Okay, pastikan dalam keadaan stabil. Bagus. 5, 4, 3, 2, 1. Terbaik, adik-adik. Okay. Bagus. Ya, so coach pun rasa adik-adik di dalam apa ni, dekat rumah pun masih buat dalam keadaan yang stabil ya. Masih kuat bersemangat. Kita ada lagi 3 aktiviti saja. Okay, ready. Next, kita akan letakkan rubber band kita di kaki, di pinggang kaki. Iaitu kita akan buat standing leg abduction ya, ataupun otot sisi pinggang. Alright. So letak adik-adik. Bang, abang-abang semua dah letak dah. Dah. Kita punya mini rubber band. Okay, good. So adik-adik semua dah letak, dah ready. So sama juga ke sisi, ke sisi semaksimum mungkin. Kanan, kiri. Kita mulakan dengan kaki kanan dulu selama 30 saat ya adik-adik. Okay, ready. 3, 2, 1. Kanan. Good. Kiri. Good. Bagus. Hembus nafas. Ingat, bagi rasa tegang ataupun rasa ketidakselesaan di bahagian sisi pinggan adik-adik. Abang Mohsin rasa dekat sisi pinggan Abang Mohsin? Rasa, coach. Nak tertumbang saya. Bagus. Dekat situ, kita kena uji kestabilan kita. 3, 2, 1. Baik. Okey, rehat, relax. Tenangkan kita punya otot. Tarik nafas. Hembus. Tarik nafas. Hembus. Okey, so adik-adik, ingatlah buat pelakuan apa-apa semua masih dalam keadaan yang stabil dan boleh bernafas. Okey, next kita akan buat standing hip extension ataupun tolak kaki ke belakang lah. Nah, so kanan, kiri. Kalau boleh semasa lakuan adik-adik pegang pinggang, pastikan dalam keadaan stabil, tolak kaki. Okey. Alright, second set. Ready? 3, 2, 1, kanan dulu. Go back. Dah. Tolak. Okey, good. Tolak, hembus nafas. Ingat ya, adik-adik. Tolak, hembus nafas. Masa rehat, tarik nafas. Tolak, hembus nafas. Bagus, adik-adik. Teruskan. Bernafas. Mantap. Hebat, ya. Bila ada rasa sakit dekat bahagian kaki, pastikan adik-adik bernafas semasa lakuan. Buat semaksimum mungkin. 3, 2, 1. Tahniah, adik-adik. Ya. Tinggal satu sahaja lagi aktiviti kita pada hari ini ya, untuk second set. Alright, so siapa yang dah bersedia? Seperti biasa, kita akan baring untuk buat hip thrust. Okay, so baring. Letakkan badan ke bawah. Ingat ya, kita punya rubber band di peha ataupun di lutut ya. Letakkan rubber band di lutut. Okay, okay. First, kita tolakkan kita punya lutut keluar dulu. Okay, ready? Kita angkat pinggul kita seperti biasa. 3, 2, 1. Hembus nafas. Turun. Tarik nafas. Hembus nafas. Buat semaksimal mungkin. Kalau adik-adik boleh tolak pinggul adik-adik lurus ya. Sama paras dengan, orang kata apa, sama lurus dengan kita punya lutut. Lebih bagus ya adik-adik. So, kita tolak kita punya pinggul ke belakang. Dan turun bawah. Bagi rasa kuat ataupun keras di bahagian pinggul adik-adik. 5, 4,
3, 2, 1. Yeah. Okay. Yes. Terbaik. Tahniah diucapkan pada adik-adik kerana mampu untuk ikut aktiviti coach sehingga 6 ataupun 5 aktiviti kita pada hari ini sebanyak 2 set. Tahniah diucapkan pada adik. Fuh, coach. Ha, daripada mula kita panaskan badan, tadi kita dah renggangkan guna rubber band, coach. Ya. Yeah. Terasa semua, coach. Ha, lepas buat tu kita rasa ringan pula nak buat aktiviti, coach. Betul. Apa kata kita dah selesai aktiviti kita, apa kata kita cooling down ataupun sejukkan badan kita, coach. Boleh, betul, coach? Boleh. Okey. Alright, so adik-adik pun dah ready sebenarnya sebab dia tadi dah bagi lesu badan, sekarang kita nak cooling down untuk mengkata apa, bagi reda balik kita punya otot dan juga keadaan nadi. Alright. Semua aktiviti meliputi 30 saat sahaja. So, aktiviti yang pertama kita akan buat hip flexor stretch, ya. Yeah. Macam mana kita nak buat hip flexor stretch, ya? Yeah. Pertama melutut. Ya, yeah, kita melutut kanan dululah. Lutut kanan, kaki kanan depan, kaki kiri belakang. So, apa yang kita nak kena buat hanya tolak pinggul ataupun pinggang ke depan saja. Tahan untuk 15 saat, lepas tu kita akan tukar ke arah yang berikutnya sebanyak 15 saat. Okey, so abang-abang ready? Kanan 15, kiri 15. Yes. Okey. Okey, so pastikan adik-adik bernafas seperti biasa. Ready? 3, 2, 1, tolak pinggul ke depan, tahan. Pastikan ada regangan di bahagian pinggang hadapan adik-adik, ya. Seperti coach tunjuk ni di bahagian pinggang kiri, ada rasa regangan di bahagian tersebut, ya. Okey, good. Okey, sekarang kita tukar arah. Tukar arah, ready? Okey, good. Sekarang tolak pinggul ke depan, tahan untuk 15 saat yang berikutnya. So, ingat adik-adik, bagi ada rasa regangan di bahagian pinggang hadapan kanan adik-adik, rasa ada sikit regangan. Ada ya, Abang Mohsin? Ada, coach. Bagus. Saya sedang merasainya. Betul, teruskan. Good. 5, 4, 3, 2, 1. Good. Well done, adik-adik. So, okay, kita dah buat regangan di bahagian pinggang. So, sekarang kita nak buat hamstring pula di belakang bahagian peha belakang kita, ya. So, macam mana kita nak buat hamstring? Senang saja, berdiri tegak, kaki seluas bahu. Letak saja tangan ke bawah semaksimal mungkin. Tahan untuk 30 saat. Mudah saja. Pastikan ada rasa daripada keseluruhan kaki belakang hingga ke bawah. Okey? Hamstring stretch. 30 saat. 3, 2, 1. Turun. Good. Tahan. Tahan. Ikut kemampuan adik-adik, boleh cecah. Macam coach boleh cecah tanah. Macam Abang Mohsin boleh cecah ibu jari Abang Mohsin saja. Ya. Ikut adik-adik kemampuan masing-masing lah, coach, ya. Betul. Ada yang tak boleh cecah, tak ada masalah. Pastikan ada rasa regangan di bahagian peha belakang adik-adik. Tarik nafas. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, relax. Pelan-pelan naik atas. Bernafas ya adik-adik. Rasa regangan. Sekarang dah rasa sedikit. Lega, coach. Lega, betul. Ya, adik-adik pun rasa lega sikit di bahagian kaki, ya. Tinggal lagi satu saja lagi untuk cooling down kita, iaitu neck stretch, ya. So, neck stretch senang saja, berdiri tegak, ya. Kita gunakan tangan kanan, ambil sisi kepala kiri, tarik ataupun tolak kepala ke belah kanan untuk 15 saat dan kita akan buat ke arah kiri untuk 15 saat. Mudah saja, pastikan ada regangan di sisi leher adik-adik. Alright, so ready? Semua ready? Ready, coach. Okey, jom. Last exercise. Atau last, coach, kan? Yes, last. Okay. Cooling down. 3, 2, 1. Tolak ke kiri. Good. Bagus, adik-adik. Tarik nafas. Rasa regangan, eh? Abang Mohsin rasa regangan di sisi leher Abang Mohsin? Rasa, coach. Bagus. Adik-adik pun mesti rasa sama juga, ah. Okay, tahan, tahan. Sikit lagi. Okey, tukar. Tukar sisi. Kalau rasa tu maksudnya kita buat dengan betul lah, coach, kan? Betul, Abang Mohsin. Kalau tak rasa, maksudnya adik perlu tarik ataupun tolak leher adik ke sisi lebih semaksimum mungkin lagi, ya. 3, 2, 1. Tahniah diucapkan adik-adik semua. So, kita dah habis pun cooling down kita pada hari ini. Okey. Kita bagi style sikit, coach. Kita dah sampai ke penghujung rancangan, coach. Mungkin coach boleh kongsikan rumusan untuk aktiviti kita hari ini menggunakan rubber band. Yeah. Saya nak cakap rubber brand tadi, coach. Silakan, coach. Okey. Okey, adik-adik. Coach harap rumusan kita pada hari ini adalah
adik-adik dapat melakukan yang terbaik menggunakan mini resistance band sebenarnya untuk bagi regangan otot lakuan kita pada hari ini. So, rasa-rasa kalau adik rasa sedikit lesu, yes, masa dekat adik time rehat rasa ada tegang, lengoh-lengoh, maksudnya adik buat dengan baik sekali, ya. So, tahniah adik ucapkan pada adik-adik semua. Okey, terima kasih Coach Faiz dan Coach Nazril. Ha, kita semua terasa ni daripada kaki sampailah ke lengan. Okey, teruskan menjaga kecergasan badan anda dalam Cergas bersama jurulatih. Kita jumpa di episod yang akan datang. Bye-bye. Bye-bye pun macam ni, Coach. Yeah.